بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Dulian Syahmat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Dr Haji Al-Muhtadi Billah Ibni Kebawah Dulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muzzaddin Daulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan Pro-Chancellor University Teknologi Brunei UTB berkenan berangkat menyempurnakan penganugerahan hadiah bagi anugerah produk kreatif inovatif dan pemajuan teknologi cipta Duli Pengiran Muda Mahkota 2023. Majlis berlangsung di pusat persidangan antarabangsa Berakas. Keberangkatan Dulian Teramat Mulia selaku penaung anugerah cipta Duli Pengiran Muda Mahkota dijunjung oleh yang berhormat Datin Seri Setia Dr. Dayang Hajar Romaizah binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan dan Datin Paduka Profesor Dr. Hajar Zohrah binti Haji Sulaiman, Naib Chancellor UTB. Bacaan surah Al-Fatihah dan doa selamat dipimpin oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar. Alhamdulillahil ahad al allazi lam yalid Naib Chancellor UTB dalam sebah alu alu-aluannya menyembahkan UTB menyokong penyelidikan dan pembangunan secara konsisten. cipta juga merupakan aktiviti di bawah persidangan dan pameran pertengahan tahun bulan. Pertandingan anugerah cipta Duli Pengiran Muda Mahkota mampu menjana inovasi. Sekaligus ia bertindak sebagai dorongan untuk meningkatkan kualiti hidup masyarakat yang cilik teknologi serta melahirkan bakat yang kreatif dan berinovasi berkemahiran dalam bidang sains dan teknologi untuk ke arah ekonomi yang makmur dan mampan. Tema Cipta 2023, inovasi untuk matlamat pembangunan mampan SDG dibangunkan sebagai tindak balas kepada agenda SDG 2030 selaras dengan wawasan Brunei 2035. Anugerah cipta selari dengan perkembangan bidang penyelidikan saintifik dan budaya inovasi di negara-negara ASEAN baru atau pengubahsuaian produk prosesor. Penerima hadiah sagu hati adalah dengan mulia berkenan menyempurnakan penganugerahan hadiah-hadiah kepada para pemenang. Tiada projek memenangi kategori ciptaan produk, proses atau teknologi baharu. Project a sustainable and immersive experience of simulation training platform in agriculture using extended reality XR technology memenangi tempat kedua kategori pengbahsuaian produk, proses atau teknologi sedia ada. Bagaimanapun, tiada pemenang dalam kategori ciptaan baru atau pengbahsuaian produk, proses atau teknologi sedia ada bagi pencipta muda. Projek Mamoru Accident Prevention Motorcycle Helmet memenangi tempat ketiga kategori Smart Junior Competition. Projek Backcall, a solution for halal collagen in industries pula, memenangi tempat kedua kategori ASEAN bagi reka cipta dan inovasi baharu. Projek Tealum memenangi tempat ketiga kategori ASEAN bagi pencipta muda. Pertandingan Anugerah Cipta Duli Pegawai Muda. Duli Antrumat Mulia berkenan menerima pasamba. Pertandingan Anugerah Cipta mengiktiraf kecemerlangan dalam inovasi dan menggalakkan penciptaan teknologi tercanggih. Keberangkatan Dulian Syamat Mulia mencerminkan keprihatinan Dulian Syamat Mulia terhadap perkembangan reka cipta dan inovasi. Fungsi Kementerian Hal Ehwal Ugama dalam memperkembangkan perkhidmatan Hal Ehwal Ugama Islam di negara ini antara yang dibincangkan semasa kunjungan hormat Islamic Religious Advisor to Chief of the Defence Staff and Service Chief United Kingdom kepada yang berhormat Pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Padarudin, bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Uthman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Imam Asim Hafiz Obama berada di negara ini dalam rangka lawatan selama dua hari bermula 6 Jun 2023. Beliau disertai oleh Tuan dan Terutama John Virgo, Pesuruh Jaya Tinggi British ke negara Brunei Darussalam dan Kapten Jonathan Capel MSC Royal Navy dan Sergeant Wazihal Lahir Royal Air Force United Kingdom. Kunjungan hormat diadakan di Kementerian Hal Ehwal Ugama. Seorang pegawai kanan Angkatan Bersenjata di Raja Brunei ABDB dinaikkan pangkat menjadi Brigadier General berkuat kuasa kemarin. Kenaikan pangkat itu adalah atas titah perkenan ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam. Upacara kenaikan pangkat diadakan di Mas Pegawai Bolkai Garrison. Major General Datuk Paduka Sri Haji Muhammad Hazaimi bin Bolhasan, pemerintah ABDB, menyempurnakan upacara bagi kenaikan pangkat Colonel Haji Muhammad Shahno Nizam bin Sulaiman, pemerintah Medan Tentera Darat di Raja Brunei. Hadir yang berhormat, Pihin Datuk Laila Raja, Major General Bersara, Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Ketersediaan data di negara Brunei Darussalam semakin baik dan ini membolehkan negara menghasilkan laporan berdasarkan data yang seimbang bagi penelitian kedua sukarelawan kebangsaan. Melalui pengesan matlamat pembangunan mampan SDG, Kepentingan penggunaan data perlu bagi memantau kemajuan di samping menilai impak dari tindakan dan mengenal pasti jurang. Ini juga membantu membuat keputusan berdasarkan bukti serta meletakkan sumber ke arah mencapai agenda 2030. Perkara tersebut dijelaskan oleh Setiausaha Tetap Mawasan di Jabatan Perdana Menteri selaku pengurusi jawatan kuasa penyelaras kebangsaan khas SDJ semasa Majlis perasmian Bengkel mengenai statistik data bagi SDG. Pengiran Hajah Siti Nirmala binti Pengiran Haji Muhammad seterusnya menjelaskan, ketika ini kemajuan sebahagian besar SDG dapat dilihat dan penanda SDG memerlukan data yang lebih dipercayai dan tepat bagi menghasilkan laporan kemajuan yang komprehensif. Sementara itu, Arman Bidar Baktnia dari Suruhanjaya Sosial dan Ekonomi Pertumbuhan Bangsa Bangsa Bersatu bagi Asia dan Pasifik ESCAP dalam ucapannya menjelaskan salah satu kunci kekuatan kepada bengkel ini adalah pendekatan inklusif yang telah diambil. Penerbangan keempat dan yang terakhir Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam selamat tiba di lapangan terbang antarabangsa Prince Muhammad bin Abdul Aziz, Madinah. Ketibaan rombongan dialu-alukan oleh Awang Haji Farhan bin Pihin Orang Kaya, Putra Maharaja Datuk Paduka Haji Abdul Ghani, pemangku konsul agung negara Brunei Darussalam di Jeddah. Rombongan 254 jemaah termasuk tiga orang pegawai perubatan haji. Uh, sedikit uh, nasihat dan saranan kepada para jemaah uh, memandangkan uh, cuaca uh, di Madinah Al Munawarah pada ketika ini uh, agak panas dan uh, dinasihatkan agar para jemaah sentiasa menjaga kesihatan uh, keluar bila perlu sahaja dan uh, sentiasa uh, apa ni mengikut arahan-arahan daripada pihak pengurusan dan juga pihak uh, pegawai perubatan uh, Haji Negara Brunei Darussalam semua jemaah haji negara kini berada di kota suci Madinah Al Munawarah. Sepanjang berada di Madinah, jadual jemaah haji padat dengan aktiviti yang disusun oleh pengendali pakej masing-masing. Jemaah haji yang mengikuti pakej Darussalam Services mengadakan ziarah dan seterusnya menunaikan solat di Raudah Masjid Nabawi. Kesempatan ziarah ini merupakan peluang yang sangat dinantikan oleh semua jemaah haji atau umrah untuk mendapat ganjaran pahala yang berlipat kali ganda. Sementara itu, jemaah yang mengikuti syarikat Al-Hijrah juga meneruskan jadual ziarah di sekitar kota Madinah. Antara tempat yang dikunjungi, Masjid Kuba dan Makam Syuhada Uhud. Dengan melakukan ziarah ke tapak bersejarah ini, mereka dapat menambah pengetahuan tentang sejarah Islam. Program Literasi Digital ASEAN Anjuran Big Begawan Project dan The Scoop dengan kerjasama pihak berkuasa industri teknologi info komunikasi negara Brunei Darussalam AITI diteruskan lagi di Kompleks Dewan Kemasyarakatan Daerah Tutong. Ia diungkahkan bersempena sambutan Hari Telekomunikasi dan Masyarakat Maklumat Sedunia. Lebih 200 pemimpin akar umbi dan kaki tangan kerajaan di daerah Tutong menghadiri program tersebut. Setakat ini, program literasi digital ASEAN memberi manfaat dan pengetahuan kepada lebih 3,150 orang termasuk belia, warga emas, guru, pegawai kerajaan dan orang kurang upaya. Juga hadir ahli-ahli majlis mesyuarat negara. Program diadakan dengan kerjasama ASEAN Foundation dengan sokongan daripada Google.org. Majlis Pemantauan Bacaan Ayat-Ayat Suci Al-Quran, Majlis Khatam Al-Quran 77 kali khatam, ahli-ahli majlis perundingan mukim dan kampung, penuntut-penuntut sekolah dan institusi-institusi pengajian tinggi seluruh negara sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Dunia Maha Mulia ke-77 pagi tahun 2023 diadakan di masjid-masjid terpilih di setiap daerah. Di daerah Brunei dan Muara, Majlis Pemantauan Bacaan Ayat-Ayat Suci Al-Quran, Majlis Khatam Al-Quran 77 kali khatam diadakan di Jami Asri Hassanil Bulkiah, Kampung Kiarung. Hadir Awang Haji Maswadi bin Haji Mohsin, Setiausaha Tetap Kementerian Kesihatan. Majlis Pemantauan Bacaan Ayat-Ayat Suci Al-Quran di Daerah Tutong diadakan di Masjid Pengiran Anak Haji Muhammad Alam, Kampung Sengkarai. Hadir Awang Haji Muhammad Rosli bin Haji Ibrahim, Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Ugama. di daerah Blight, majlis pemantauan seumpamanya diadakan di masjid rancangan perumahan negara kampung pandan hadir memantau awang salminan bin haji burut setiausaha tetap keselamatan dan kesejahteraan kementerian hal ehwal dalam negeri Sementara di daerah Temburong diadakan di Masjid Utama Muhammad Saleh Pekan Bangar. Hadir Awang Abdul Walid bin Haji Matasan, Setiausaha Tetap Perbandaran dan Daerah Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Simposium mengekalkan biodiversiti marine melalui Ekonomi Biru 2023, anjuran Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan melalui Jabatan Perikanan meneruskan sesi ketiganya. Sesi bertajuk Perikanan dan Aquakultur Mampan meningkatkan biodiversiti marine dan pembangunan ekonomi diadakan di Pusat Kesenian Pro Chancellor Universiti Brunei Darussalam. Hadir Awang Haji Muhammad Yusri bin Haji Junaidi Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan. Beberapa penceramah dari dalam dan luar negara membincangkan mengenai usaha-usaha penguat kuasa maritim dalam menjaga perairan dari berlakunya penangkapan ikan secara haram serta penangkapan ikan tidak terkawal dan tidak dilaporkan. Juga dikongsikan usaha dan inisiatif yang telah dilakukan sama ada dengan kerjasama agensi-agensi lainnya yang turut sama berperanan dalam menjaga keamanan perairan dan kehidupan marin the for the future. There's no question about the importance of bagi memberikan kemudahan akses bahan bacaan dan maklumat kepada warga sekolah, perkhidmatan perpustakaan bergerak ditawarkan oleh bahagian perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka. Pelancaran perkhidmatan perpustakaan bergerak berlangsung di Sekolah Rendah Brakas Garrison. Pelancarannya disempurnakan oleh Awang Suib bin Haji Abdul Wahab, pemangku pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka. Dengan penyediaan perkhidmatan ini, warga sekolah berpeluang untuk menggunakan perkhidmatan peminjaman dan pemulangan bahan. Murid-murid juga diberikan pendedahan untuk menggunakan perkhidmatan e-buku secara percuma di sekitar perpustakaan bergerak tersebut. Perkhidmatan ini juga bertujuan menjadikan aktiviti membaca sebagai satu keseronokan. Autoriti Kebangsaan Keselamatan Kesihatan dan Alam Sekitar China mengadakan majlis penutupan bagi Bulan Keselamatan China bersempena Hari Sedunia untuk Keselamatan dan Kesihatan di Tempat Kerja 2023. Majlis berlangsung di Jabatan Daerah Brunei dan Muara. Di majlis ini, Awang Haji Yaakob bin Haji Yusof, pengarah bahagian keselamatan proses selaku pemangku ketua pegawai eksekutif Intrim Shina, menyampaikan hadiah pertandingan video pendek Shina. Jonathan Muli Anak Philip meraih tempat pertama, manakala Muhammad Haziq Iman bin Salmi Jan dan Nur Takifah binti Muhammad Sufri masing-masing di tempat kedua dan ketiga. Sepanjang bulan keselamatan Shina diadakan, beberapa acara dianjurkan merangkumi jerai wara dengan pameran siri ceramah dan permainan interaktif